balik dan sebagainya. Jadi suka saya menjelaskan bahawa pihak kerajaan masih mengekalkan subsidi minyak masak dengan jumlah sebanyak 4 bilion ringgit pada tahun 2022 ini setakat ini. Dan ada kemungkinan ada pertambahan lagi. Terutamanya apabila harga minyak kelapa sawit meningkat. Dan ianya jauh lebih tinggi berbanding dengan subsidi yang lepas iaitu 500 juta pada tahun 2020 dan 2.2 bilion ringgit pada tahun 2021. Minyak masak yang disubsidi oleh kerajaan adalah sebanyak 60000 tan metrik sebulan. Melebihi daripada keperluan sebenar pengguna iaitu sebanyak 55000 tan metrik sebulan. Jadi walaupun keperluan 55000 kajian kajian telah memberikan subsidi 60,000 iaitu 5,000 lebihan. Jadi tidak ada sebab kenapa tidak mencukupi. Subsidi yang ditanggung oleh kerajaan adalah untuk kategori minyak masak kampit ataupun paket dengan harga RM2.50 bagi 1 kilogram berbanding dengan harga pasaran sebenar iaitu RM9 bagi 1 kg untuk kegunaan domestik, kegunaan rumah. Sebab itu kalau kita kita tengok eh pada paket plastik tersebut akan di, akan tertulis untuk kegunaan rumah. Dan ini untuk kegunaan rumah, terutamanya golongan B40. Dan subsidi ini telah pun bermula sejak sejak Jun 2007 lagi. Maknanya subsidi minyak masak untuk paket ini yang bermula 2007 masih lagi dilaksanakan oleh kerajaan hari ini dan tidak ditarik balik seperti yang digambarkan oleh setengah-setengah pihak di luar sana. Itu tidak betul. Ya, kita masih lagi. Walau bagaimanapun saya nak maklumkan <tuh> sewaktu pandemik Covid-19 pihak kerajaan memperkenalkan program subsidi sementara untuk minyak masak berbotol bagi 1 kg, 2 kg, 3 kg dan 5 kg pada Ogos 2021. Ini membantu, tujuannya untuk membantu rakyat ketika itu yang berada dalam kesusahan sewaktu pandemik COVID-19. Program subsidi ini adalah sementara untuk tiga bulan dengan kos sebanyak 55 juta sebulan dan bermula pada Ogos 2021. Walau bagaimanapun, kerajaan mendapati bahawa minyak masak berbotol yang bersubsidi ini banyak diselewengkan oleh pihak industri, pihak komersial dan diseludupkan, lebih mudah diseludupkan. Sebagai contoh, berbanding dengan minyak dalam plastik paket plastik ianya lebih mudah paket plastik perlukan kotak mungkin moco dan sebagainya sedangkan minyak botol dalam botol lebih mudah dan kalau yang 5 kg kalau 10 botol dah 50 kg boleh diseludup dan sebagainya dan ketika itu walaupun mulai bulan Ogos kita memberi subsidi yang berbotol, minyak berbotol tadi, sepatutnya habis tiga bulan selepas itu, tapi kerajaan terus menyambungnya. Terus, after tiga bulan, selepas tiga bulan, sambung lagi. Selepas tiga bulan, sambung lagi, walaupun untuk tiga bulan saja sepatutnya. Jadi, melihat kepada penyelewengan yang berlaku dan sebagainya, maka kerajaan telah pun membuat keputusan iaitu tiada keperluan lagi untuk meneruskan minyak masak subsidi berbotol kerana tidak lagi menepati objektif untuk kita perkenalkan kerana tujuan kita perkenalkan adalah untuk membantu rakyat ketika pandemik COVID-19. Sekarang ini dah tidak ada pandemik COVID-19. Rakyat bukan tidak ada, maknanya kita sudah di peringkat Fasa endemik ini rakyat telah bebas keluar dan sebagainya. Jadi tiada keperluan lagi seperti sewaktu pandemik COVID-19. Jadi sebab itulah kerajaan telah membuat keputusan untuk tidak meneruskan subsidi minyak berbotol 1 kg, 2 kg, 3 kg dan 5 kg. Walau bagaimanapun seperti saya sebutkan tadi, subsidi minyak masak kampit ataupun paket yang berjumlah 60,000 ton metrik seperti yang telah pun dilaksanakan dari sejak daripada dulu diteruskan seperti biasa. Jadi saya harap rakyat keluarga Malaysia faham tentang perkara ini dan tidak lagi terkeliru seolah-olah kajian menarik balik semua subsidi minyak masak. Jadi kalau nak tulis besok subsidi minyak masak dikekalkan yang melibatkan 4 bilion ringgit subsidi. Yang kedua. Pada 1 Jun yang lalu saya telah mengumumkan oleh kerana pada 1 Julai nanti ayam harga ayam tidak lagi disubsidi oleh kerajaan. Kerana walaupun pihak kerajaan mengeluarkan belanja sebanyak 700 juta untuk subsidi ayam supaya tidak dinaikkan harga tapi kita lihat harga tidak juga kekal seperti yang ditetapkan oleh kajian sebanyak RM8.90. Ada rungutan di berbagai-bagai tempat. Ada yang naik sampai RM10. Ada tempat kita tengok dalam media di dalam news, di dalam berita TV dan sebagainya, ada sampai RM13 dan sebagainya. Jadi harapan kajian dengan berbelanja 700 juta subsidi, harapan kajian tidak tercapai kerana masih lagi ada pihak yang mengambil kesempatan untuk menaikkan harga dan sebagainya. Jadi saya mengumumkan oleh kerana mulai 1 Julai harga apa nama ayam mungkin dinaikkan kerana tidak ada lagi subsidi, harga telur tidak ada tidak ada subsidi lagi dan barang-barangan lain pun barangan makanan lain pun produk-produk makanan lain juga sedang meningkat harga dan sebagainya kita dapat dengar daripada media dan sebagainya maka pada 1 Jun lalu saya mengumumkan bahawa kerajaan akan memberikan bantuan tunai terus kepada rakyat ini bagi membantu rakyat dengan bantuan tersebut dapat mengurangkan tekanan bebanan mereka akibat daripada kenaikan harga barang secara keseluruhan utamanya harga ayam. Jadi hari ini saya ingin mengumumkan bantuan keluarga Malaysia tambahan, ya. Bantuan keluarga Malaysia ataupun BKM tambahan. Seperti kita tahu, BKM merupakan inisiatif bantuan tunai langsung yang diumumkan dalam belanjawan 2022 bagi manfaat golongan B40. Setakat ini seramai 8.6 juta penerima BKM telah diluluskan dengan isi rumah bakal menerima sehingga RM2,500 pada tahun 2022. Kita ada empat fasa bayaran. Pasal pertama, pasal kedua, pasal ketiga, pasal keempat dengan jumlah yang berbeza mengikut kategori. 2,500 maksimum lah paling tinggi. Dan bantuan ini merupakan bantuan yang tertinggi setakat ini yang pernah diberikan oleh mana-mana kerajaan di Malaysia ini. Oleh itu, seperti yang saya sebutkan tadi, mengambil kira cabaran kos sara hidup dan kenaikan harga barangan makanan kebelakangan ini, kerajaan mengambil keputusan untuk menyediakan bantuan tunai tambahan kepada golongan B40 sebanyak RM100 untuk golongan isi rumah dan RM50 untuk golongan bujang. Bayaran fasa 2 BKM melibatkan peruntukan sebanyak 1.11 bilion ringgit dan setiap penerima BKM menerima sehingga 400 ringgit. Ini untuk BKM ya. Setiap penerima dengan dengan bantuan tambahan ini dengan bantuan tambahan yang saya akan yang umumkan ini bakal penerima akan menerima sehingga RM500 mengikut kategori kelayakan BKM masing-masing. Bayaran bantuan tunai tambahan yang dibayar bersekali dengan bayaran fasa 2 BKM melibatkan tambahan peruntukan sebanyak RM630 juta. Ringgit. Ini untuk tambahan yang saya sebutkan tadi iaitu RM100 dan RM50 untuk golongan bujang. Dan bantuan ini akan dimasukkan ke dalam BKM tadi. Makanya kalau dulu sepatutnya mereka menerima RM400 maksimum ya. Eh? Maksimum RM400. Apabila kita masukkan nanti RM100 nanti, mereka akan menerima RM500 BKM. Bayaran ini akan memanfaatkan hampir 8.6 juta penerima merangkumi 4 juta isi rumah 1.2 juta warga emas bujang dan tiada pasangan dan 3.4 juta individu bujang setiap penerima yang layak akan menerima bayaran secara berperingkat mulai 27 Jun 2022 iaitu Isnin depan yang melibatkan jumlah peruntukan sebanyak 1.74 bilion ringgit. Pembayaran ini juga bagi merengankan beban kewangan golongan B40 terutamanya dalam menyambut Hari Raya Aidil Adha tidak lama lagi dan akan disalurkan seperti jadual. Nanti lihat lampiran, kita akan edarkan. Lampiran kepada tuan-tuan dan puan-puan Dan semakan Status pembayaran Boleh dibuat Bermula 27 Jun 2022 Melalui Pautan HTTPS BKM .hasil .gov .my Dan Dan Kerajaan sentiasa cakna dengan keperluan semasa, terutamanya melibatkan kenaikan harga barangan keperluan dan terus komited dalam memastikan kesejahteraan keluarga Malaysia, terutamanya kumpulan sasar. Terima kasih. Orang, tadi eh? clear ya? Kalau clear tak ada soalan, terima kasih banyak.